Sekejap geng, aku nak tenang diri sekejap. Aku nak tenangkan sekejap. Ini tak boleh berterusan ni. Dia emosi aku tengah bergelora ni geng. Dia step by step. Korang tengok tak, emosi aku terganggu teruk dah sekarang ni. Sekejap aku bagi, bagi aku tenang dulu, relax dulu geng. Aku dah, aku kena tenang sekejap. Bagi aku tenang dulu. Dia cakap dia main dengan anak, anak aku weh. Benda dia cakap dia main dengan anak aku. Benda dia cakap dia main dengan anak aku. Dengar tak tadi? Siapa yang mula-mula masuk awal-awal tadi tahu. Jadi stres weh macam ni. Sekejap geng, aku nak tenang sekejap. Bagi aku tenang dulu sekejap. Bagi tenang dulu sekejap geng. Geng, sementara tu bantu tas dulu geng. Come on. Sementara tu ramai-ramai bersatu. Sepatutnya view dekat 6,000 tadi geng. Share kita dah boleh 10,000 ke atas. Tap screen kita pun dah boleh pergi jauh dah geng. Tap screen kita dah boleh 3M, 4M geng sebenarnya. Ramai-ramai bersatu geng, ramai-ramai. Ramai-ramai bersatu, ramai-ramai semangat. Ramai-ramai bantu tas geng. Besok aku nak parah tempat cantik lagi geng. Banyak lagi tempat-tempat lama yang aku tak pergi. Banyak lagi location yang padu geng. Tempat yang lama-lama aku, yang lama aku tak pergi. Salah satu ini. Korang bagi semangat geng. Hashim 3, Hashim go geng. Suruh Syafiq buka PKD sekejap. Syafiq buka PKD. Kita tenang-tenang dulu pik. Oi, kau serabut kan? Aku okey je. Memang serabut. Tak, sekarang ni kita nak nak gerak ke ataupun nak stay? Tak, aku kau je. Aku tak boleh tinggal kau. Kita tak boleh, kita tak boleh belah terus weh. Benda tu mengikut nanti pik. Sekejap, bagi tenang dulu sebab aku pun serabut ni pik. Sama-sama serabut. Benda ni main emosi kita dua. Kita tenang sekejap. Nanti dah okey kita keluar, kita pasak. Nak kena keluar? Keluar pasak kat luar ke nak kat sini? Oh, keluar kat sini. Keluar kat sini. Masa kita pasak sebab kita main kat luar. Kita pasak kat luar lah. Ah, kau dengar tu? Astagfirullah. Tak apa lah, tenang-tenang. Tak payah layan, Fik. Kita tak payah layan dulu. Kita fokus sekejap. Hey, aku terpegang lollipop. Kau tahu tak tadi? Kau terpegang. Aku memang dah pegang awal. Oh. Astaghfirullahaladzim. Pik, kunci kereta kau, Pik. Kunci, weh. Ya, aku, kunci dah aku dah kunci. Tadi ketuk dan buka. Ras, kereta. Ketuk dan buka. Tak
apalah kita cincin dulu kejap. Saya dah lock pintu ni. Geng, bantu dulu tas geng. Come on geng. Bantu tas dulu geng. Naikkan aku daily nombor 10. Semangat geng, semangat. Bantu semangat geng. Ramai-ramai geng, kena ramai-ramai. Bantu geng, bantu dulu. Bantu dulu geng. Kalau korang nak aku masuk pergi dalam cari dekat tangga pun tak ada masalah geng kalau korang bantu tas. Kalau korang bagi semangat geng. Nak pergi ke tangga tadi tu pun aku tengok kat dalam pun tak ada masalah. Janji kita ada semangat geng. Kalau korang nak bantu tas, korang bantu semua bagi gift yang gift apa tu nama dia? Ramadan je geng. Dua orang. Sekarang pasak. Bang Linda, thank you geng. Come on geng. 32 orang saja tu geng. Ya Allah, 3000 orang. Geng, 3800 orang geng kat dalam ni. Dia cuma perlukan 32 orang saja geng. Buat bidara di tarang kereta. Sudah. Abang Ramon kata tabung. Memang tadi memang ada bunyi yang tadi tu geng. Bunyi atas bumbung dan pintu sebelah kiri tu buka. Sekarang saya dah tutup dah. Go guys, go guys. Bukan. Come on, semangat ramai-ramai, geng. Saya dah kunci. Boleh, terima kasih. Teruskan, geng. Kak Siti, thank you. Taiha, thank you. Kali dua tu. Bang Linda, thank you, bang. Kak Siti, Jennifer, thank you. Mrs. Umi, thank you. Kak Siti, thank you. Aduh. Terkejut, siap. Kereta-kereta bersebelah je, Pik. Tak mustahil dua-dua dia boleh ganggu ni. Tadi bunyi ketuk kat sini, kat sana pula. Pertawan ID, teruskan geng, teruskan. Ramai-ramai bersatu. Thank you. Mana-mana yang belum follow, korang boleh follow. Mana-mana yang belum pernah pascat dalam room ni, boleh tak bantu pascat? Saya nampak tadi komen, macam-macam komen yang tak ada label dalam room ni, geng. Bantu pascat boleh? Farid, thank you. Rais, thank you. Zal, thank you. Yeon Chai, thank you. Geng, teruskan. Korang naikkan daily nombor 10, geng. Bantu ramai-ramai, geng. Lepas kita turun. Boleh pergi nombor 10 ni kalau korang semangat semua. Come on, geng. Cayu-cayu, geng. Suhaidia, thank you. Rahim, thank you. Aslinda, thank you. Asma, thank you. Boleh, Bang Lida, nak ikut Farah. Tak ada masalah, boleh. Linda, thank you. Mama, thank you. Wahida, thank you. Tryhard, thank you. Pak Ramon, thank you. Fila, thank you. Kak Sab, thank you. Go, geng. Ramai-ramai, geng. Wanita, thank you. Go, geng. Go. Izwan, thank you. Cik Ella, thank you. Izwan, thank you. Bila je ni. Dia sebenarnya fikir tak perlu lama, geng. Kalau korang semangat. Tak perlu lama-lama kita fikir. Yeah, thank you, Anggrek, thank you, Queen of Rose, thank you. Anggrek, thank you, anak bongsu, thank you. Farid, thank you, Anggrek, thank you. Asma, Anggrek, thank you. Farid, thank you, Anggrek, thank you. Terima kasih, geng, beras ke jalur. Kalah kita, geng. Panggilin dah dapat booster. Anggrek, thank you. Kak Siti no. Habis kalau dikenpong ke. Naik daily kita ni. Terus naik daily. Allahumma salli ala sayyidina. Allahu akbar. Banyak kaku lah weh. Enak hujan ni. Weh, janganlah ganggu. Kita tak penat ke? Astaga. Apa dia buat apa? Tak payah lain lah, Pik. Okay je. Thank you, Asma. Thank you. Yani, Su, Asma. Jennifer, thank you. Alicia, thank you. Leo, thank you. NR, thank you. Syafiq Irwan, Charul, thank you. Baikkan jalan dulu. Kita ketuk ke apa.
Ha, kereta tu kereta banyak. Banyak gila ni. Bukan sikit-sikit, banyak gila. Sabilio, thank you. Dia, thank you. Terus geng, terus geng, ramai-ramai. Asma, thank you. Alim, thank you. Terus ramai-ramai. Bukan cermin. Sebelah sini, sebelah sini, sebelah sini. Belah depan sikit, tapi kat belah depan tu. Bukan cermin. Cermin macam ini. Ha, ni cermin. Geng, boleh tak kita pergi daily nombor 10 baru kita pergi daily nombor 10 geng. Boleh tak geng? Bagi kita naik balik. Bisa, thank you. Ramai-ramai bersatu. Ramai-ramai semangat geng. Ya, yeah, boleh kita. Zamara, thank you. Bila nak gerak, tak kita tak nak settlekan dulu. Tak settle lagi. Ha, sekarang ni santai sekejap, lepas tu masuk. Balik. Abang Remo suruh, saya buka. Saya buka lampu kereta. Ada suara. Kain putih belakang tu berbentuk tempat kopi. Ini bukan kain. Ini baju saya. Jaket saya. Ada suara budak gelap. Saya tak dengar. Kan? Ayam tu saya dengar. Saya dengar yang tu. Tak ada kali dua ke? Hati, terima kasih. Dekat sini, kat sini. Saya dengar. Ash, thank you. Rose, thank you. Lampu dan kereta saya buka ni. Lampu sini saya buka. Belakang saya tak buka lah. Sipah. Sam, usually thank you. Hey, sorry, Pik. Tadi aku tak dilang fokus dah, weh. Masa benda tu tadi tutup pintu kereta kau, aku dah tersulu dah semua kat belakang kau punya baju. Bosan lah. Okay, bang. Saya bawa abang tempat yang tak bosan. Okey bang, tu tempat tak bosan bang. Tahu. Ya kan, siapa kami faham. Ini mereka orang boleh tengok saya dah start shooting. Ha. Oi, apa benda sih? Dengar. Ibu Husan pun nak bagi tunggu orang kat sini. Yang bosan tu live abang. Kalau abang buat live mungkin satu orang dia masuk. Itu pun abang punya orang rumah. Eh, rasa tak ada orang rumah kot. Mesti dia tak kahwin lagi. Siapa nak kat dia? King, korang komen laju gila king. Sorry, saya nak baca dah tak sempat dah ni. Orang jangan terasa ke aku cakap dekat orang yang tak tahu menghargai je. Aku cakap dekat orang-orang yang terutamanya especially haters ni geng. Ramon, tak nak terangkan. Bukan saya tak nak terangkan. Saya tengok ya. Sepah tu nampak. Ha. Itu yang saya cover tu. Saya cover dah macam gini. Yang kata lagi kena bagi geng. Aku tak boleh terlalu berlembut. Aku terlalu berlembut sangat dekat orang-orang macam diorang ni geng. Terlalu berlembut. Banyak sangat orang cakap aku terlalu berlembut geng. Kalau korang pergi dekat rumah orang lain lagi teruk kena. Yang belum pasca boleh tak bantu pasca geng?
Tak apa, Fik. Bersepah. Bersepah sangat ni masalahnya. Ha. Bersepah sangat. Bukan sikit-sikit. Bersepah sangat. Banyak room paranormal lain. Ha. Tak suka jangan masuk. Itu senang je. Aku tak faham manusia ni. Melayu dengan Melayu. Tak suka. Tak suka jangan masuk. Tak suka jangan layan. Ha. Ini tak suka. Masuk juga. Kami pun lebih kurang aja. Amita, thank you. Zamara, thank you. Amelia, thank you. Tak apa, yang tak ada komen tak apa, geng. Korang patut tapping je, geng. Kalau korang type, kalau korang type benda tak bagus pun, benda tak elok, dosa juga. Jangan tengok dosa orang saja, tengok dosa diri sendiri. Masing-masing ada aib. Korang duk cerita pasal orang pun berdosa, geng. Korang type bukan-bukan pun berdosa juga. Duk fitnah-fitnah orang. Kalau tak betul, macam mana? Cik. Berdosa dengan Allah, geng. Berdosa dengan manusia sendiri. Kita ni, geng, Allah tutup aib kita. Kalau aib kita ni Allah buka, kita tak keluar rumah, geng. Malu. Kita semua ada aib, geng. Kalau dosa tu pun Allah buka dosa kita. Kalau orang boleh nampak, kita keluar rumah je nampak dosa kita, geng. Niscaya mungkin kita tak nak keluar rumah, geng. Seumur hidup kita kat rumah, malu, geng. Sebab kita semua pendosa. Dia mana tak ada kali dua kali tiga, eh? Dah dua kali dah. Benda ni masih ada lah, Pik, kat luar. Ha? Benda ni masih ada kat luar. Wih. Dalam kereta aku. Apa tu? Eh, patung tadi, Bik. Mana? Patung tadi, Bik. Kau lampu, kau lampu. Sekejap, sekejap. Aku alihkan kereta aku sekejap. Aku kat dalam kereta. Ha. Tu. Patung tadi, weh. Terbakar sekejap. Ha? Terbakar. Patung panda. Mana aku tak nampak siap. Oh, kat belah sana. Patung tak nampak. Oi. Astaghfirullahalazim. Kunci pintu tak buka pun jujur. Layanlah wei, tak payah layanlah siap. Oi. Hai. Hilang wei. Hilang tidur. Ras, kereta aku pula kena ni. Layan lah, weh. Sakit jiwa, weh. Ke atas, ke atas, ke atas. Ke atas, ke atas. Ke atas, geng, ke atas. Jom, jom. Okey je, okey je. Saya okey, geng. Semua semangat. Gerakkan tas, geng. Kita nak pasak kat sini ni. Tunggu sekejap. Bagi reda dulu. Saya ke depan, weh. Tak ada barang. Ni kau tengok kan? Kau tengok, aku tengok kereta kau, eh. Kau tengok. Tengok kereta aku depan. Ni tengok mana? Tengok kereta aku depan. Oi.
No. Allahu Akbar. Bumbung aku pula, Pik. Aish. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Uzub kalimati li tammati min syarri ma khalaq. Uzub kalimati li tammati min syarri ma khalaq. Apa benda siap tu? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Apa benda siap? Ejen. Kalau betul kau ada sini, kau hilangkan depan mataku. Ya, masyarakat jin. Pengecutlah kau ni. Apapun yang berada di sini, apapun keberadaan kalian, maka perwujudkan perjel... per... Ay? Mana dia? Ay! Allahu Akbar. Pik, tak boleh lah siap. Apa benda weh ni? Bodoh siap, binatang apa ni weh? Mainan apa siap ni? Oi, sakit jiwa siap macam ni. Ah. Hilang macam itu je. Ras, kena cepat kot. Pik, kita keluar. Keluarlah, kita keluar dulu. Ai. Allah Akbar. Tahan lah lampu ni pun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni. Jangan lepas. Kuat eh gangguan ni siap. Ha? Ni patung kau ke, Pip? Bukan. Bisa? Pip, kita... Sekejap. Kau pakai lampu aku je, tak apa. Kita pasak dulu. Kau perpaduan lampu aku je.
Matikan enjin kau, matikan enjin aku, kita pergi bakar. Kena bakar terus ni benda ni. Lighter, lighter ada tak? Tak ada pun aku. Aku pun tak ada lighter. Macam mana siap ni? Macam mana nak bakar? Kita orang bukan merokok, geng. Lighter tak ada. Tak nak pegang je, Ras. Pegang je lah. Bismillah. Gerak dah. Lepas tu terus gerak. Busuk ni bang. Pegang je lah weh. Pegang je. Istighfar selawat je. Bismillah. Dek, adik masih ada ke? Dek. Kau dek. Pandai dekat Ras. Ini dekat saya tu. Adik, kami pulangkan patung ni. Kami tak bakar. Boleh. Kami balik. Jangan ikut. Dek. Kau dek. Ini lain siap ni. Ada benda lain pula ni weh. Weh. Pik kereta kau ke? Kejap lah, kita aku tu. Ha? Kita aku. Terbuka siap kita capik. Mana patung capik letak tadi? Sapik bawa ke? Hah? Patung kau tadi hilang ke? Kau bawa ke? Hah? Tak ada. Aku letak sana lah. Kat situ hilang ke? Ha, kat situ tadi patung kau. Ya Allah. Ha. Patung bayi aku ada. Ay. Mana kau punya? Ay. Oh. Oi. Ay, bila masa tak ada pun? Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tak apa, bih. Aku azan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Geng. Kita abaikan dulu, dia akan memeningkan kepala kita orang ni sekarang ni. Dia main emosi sekarang ni. Sekejap hilang, sekejap hilang. Sekejap hilang. Benda ni main emosi. Jadi aku nak beritahu korang, adik tu bagi tahu, dia cakap ini perkampungan dia, kampung dia. Dan korang boleh nampak dekat sini ada tangga satu. Di dalam hutan ni ada tangga. Dan depan dia semak dah. Mungkin ini salah satu tempat dia. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam. Memang aku tiba-tiba ni. La ilaha illallah Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Hayya Bibi daripada dalam ni, Bibi. Bibi ni daripada tangga ni. Dek. Nampak ke tak? Ada tak? Bibi dah. Bibi, suara dia makin jauh. Ni kat dalam, kat dalam. Kat tangga ni. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Daripada dalam ni, Bibi. Dek. Dek. Dek, jangan ikut kami. Jangan ikut kami, Dik. Kami balik dulu. Dik. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Kita simpan stand. Nak simpan stand kat mana ni? Sini lah. Aku rasa kat... Hai. Patung. Mana? Patung apa? Apa? Tak apa, geng. Dah pasak. Sekejap kita anggap dah pasak ni. Tak ada apa-apa dah. Pik, pik, pik. Jangan. Kim, jangan ke depan. Ha? Kim, jangan ke depan. Location. Ah. Weh, kau balik, ke balik terus ke apa? Ha? Ni balik terus pergi rumah. Betul. Tak keras, kita keluar dulu.
depan ni. Ah. Sekejap, sekejap aku simpan sini dulu. Aduh. TSS pula. Kita keluar daripada kawasan ni sekejap, eh. Serabut siap benda ni, kacau. Kacau teruk dah hari ni. Sekejap, bang, bagi aku healing sekejap. Macam ada yang tak settle lu. Tapi tak apa, ada azan tadi. Tak berjalan dah settle ni. Minta maaf, geng. Kita perlu green screen, geng. Kejap, eh. Kita perlu green screen. Titi ni tak boleh, weh. Tengok macam ni. Ha. Korang tengok stadium lah, geng. Kot-kot ada Cristiano Ronaldo. Tiba-tiba muncul jaringkan gol. Allahuakbar. Ui, apa benda si atas bumbung aku berjalan. Ui, barang belakang aku pun belum kemas lagi ni, weh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Pig, aku ai tak boleh balik. Allah Rabbi. Lambat tu Syafiq bawa kereta. Syafiq bawa kereta lembab, weh. 40 je di jalan. Lembab, weh. Big, lajulah sikit, big. Tengok ke depan aku. Lembab gila tu. Ay!
Aish. Nak kena berhenti ni. Ada apa-apa tak kat sini? Petrol pump ke? Dah kat luar dah sikit. Terang dah keluar sikit dah, geng. Sikit dah, geng. Sekejap. Lampu pun tengok atas terang siap. Ah. Nampak macam ada benda tadi kat belakang ni. Dia ada record tak? Ada patung tadi. Empat. Aku macam perasan ada benda kat belakang. Tapi bila aku tengok balik, dah tak ada. Dah tak ada dah. Dah tak ada. Haa. Ni baik air. Tenang lah, tenang. Jangan bagi aku tenang dulu. Bagi tenang dulu. Tenang. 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 Tenang, Ras. Aku balik pergi rumah jauh, geng. Sejam lebih, geng, daripada sini. Sejam. Sejam 41 minit. Aku bukan dekat town. Aku bukan dekat town PD, geng. Dia daripada
daripada bandar PD nak ke sini setengah jam. Aku sampai sini geng sejam 41 minit. Ya. Yeah. Kalau daripada rumah aku nak daripada rumah aku Kelang nak ke PD sejam 20 minit macam tu. Tapi ekstra sebab ini bukan dekat bandar PD, bukan dekat PD punya town tu. Jauh sikit. Dia naik lagi.